dan bahwasanya tiada nabi kemudian daripada aku. Akulah nabi penyudah. Nah, sekiranya ada orang-orang yang mengaku nabi selepas aku wafat, maka itu nabi palsu. Kamu jangan percaya, nabi itu nabi palsu. Memang ramai selepas nabi wafat orang-orang yang mengaku nabi. Sehingga hari ini pun ada orang mengaku nabi. Kalau orang yang tak tahu bahawa Nabi Muhammad itu nabi penyudah, dia akan ikut. Di zaman sahabat-sahabat dulu pun ada orang yang mengaku nabi setelah nabi mati, setelah nabi wafat. Yang kita kenal semuanya, Musailamatul Kazzab mengaku nabi. Ada perempuan pun ada yang mengaku nabi sampai tertentu. Tapi nabi dah begitu. Tiada ada nabi kemudian daripada aku, nabi kata. Dah aku wafat, tak ada nabi lain nak mari, rasul lain nak mari, tak ada. Jadi yang kemudian daripada aku wafat ni dan semasa aku wafat, semuanya umat aku. Semuanya menjadi umat aku. Masih beramal dengan syariat aku, kata Nabi. Masih beramal dengan syariat Nabi Muhammad. Masih beramal dengan apa yang ada dalam Quran yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Muhammad. Yang lain dakwah Nabi semua palsu. Nabi Isa yang akan turun memerintah pula ni, dia pun menjadi umat Nabi Muhammad yang akhir, umat yang paling bertakwa. Nabi Isa Nabi itu pun. Tapi bukan bermakna dia tak nabi, dia nabi juga. Nabi Isa tetap nabi, tapi umat dia tak ada lah. Dia sendiri pun umat Nabi Muhammad. Karena Allah Ta'ala berkenan doa dia. Setelah dia tahu bahwa Nabi Muhammad ni nabi akhir zaman, nabi yang paling mulia, dan umat dia umat yang paling mulia, maka Nabi Isa pun berdoa kepada Allah minta supaya dia pun nak jadi umat Nabi Muhammad. Karena dia tahu umat Nabi Muhammad umat yang paling mulia di sisi Allah Ta'ala. Maka dia minta kepada Allah nak jadi umat Nabi Muhammad. Maka Allah Ta'ala terima doa dia. Allah Ta'ala tak matikan dia, diangkat ke langit, dan dia akan turun di akhir zaman nanti dekat kiamat. Dia menjadi umat Nabi Muhammad. Dia adalah umat yang paling bertakwa, yang akan memerintah dengan syariat Nabi Muhammad. Semua orang yang mesti beriman masa itu. Nabi kata, akulah nabi yang terakhir, tidak ada nabi kemudian daripada aku. Kemudian mengulangi 2 kali. Kemudian Nabi mengulangi ayat itu 2 kali. Ayat mana? Ayat aku nabi dan bahwasanya tidak nabi kemudian daripada aku. Nabi ulang lagi yang itu. Nak beritahu sungguh-sungguh kepada sahabat. Nak bagi kita faham betul-betul tak ada lagi nabi selepas Nabi Muhammad. Itu dia ulang. Maka berkata ia ni ia Dajjal yang Nabi sambungkan cerita kepada sahabat-sahabat. Maka berkata ia Dajjal, aku Tuhan kamu. Ini yang Nabi sebut, dia nak sifatkan mulanya. Dajjal bila dia keluar nanti dia akan berkata, aku Tuhan kamu. Orang-orang yang ada di zaman dia lah. Dia tunjuk kepada orang-orang yang di zaman dia, aku Tuhan kamu. Kemudian apa kata Nabi? Sedangkan kamu tidak melihat akan Tuhan kamu melainkan selepas mati. Ini kata Nabi. Dajjal kata, aku Tuhan kamu. Kemudian Nabi sambung cerita. Sedangkan kamu, wahai sahabat-sahabatku, tidak melihat akan Tuhan kamu melainkan selepas mati. Di dunia kamu tak boleh lihat Tuhan. Wali itu mana pun tak boleh lihat Tuhan.
Sehingga Nabi pun tak boleh lihat Tuhan walaupun dia orang yang paling dekat dengan Allah. Dia tak boleh lihat Allah di dunia. Tuhan yang sebenar, Tuhan yang tak boleh dilihat oleh sesiapa di dunia. Sehingga Nabi Musa minta nak nampak, nak tengok zat Tuhan, tak dapat. Allah Ta'ala kata, kamu tengok kepada bukit, aku nak tunjuk zat aku kepada bukit. Musa pun tengok kepada bukit. Allah Ta'ala tajalli zat dia kepada bukit, bukit pecah. Bila Musa tengok bukit pecah, dia jatuh pingsan. Maknanya Allah Ta'ala di dunia kita tak boleh tengok. Tuhan kita yang sebenar di dunia tak ada siapa boleh lihat. Ni yang duk mengaku Tuhan ni, kamu dapat lihat dia, bukan Tuhan. Ni Dajjal yang duk mengaku, aku Tuhan kamu. Tuhan buat kamu kami nampak. Ni kamu nampak di dunia. Itu Nabi kata. Tuhan yang sebenar kamu tak boleh lihat dia di dunia. Ini yang kamu duk lihat di dunia, walaupun dia mengaku dia Tuhan, dia bukan Tuhan. Satu, kamu boleh kenal dia bukan Tuhan. Tapi kalau orang yang tak mengaji, dengan sifat-sifat dia, dengan kebijakan dia, dengan pintaran dia, boleh menghidupkan orang yang mati. Orang yang tak mengaji mengaku dia Tuhan. Orang yang beriman tak akan mengaku dia Tuhan. Nabi kata, sedangkan kamu tidak melihat akan Tuhan kamu melainkan selepas mati. Kita orang yang beriman boleh melihat Tuhan yang kita dah sembah dia, yang kita dah rokok sujud kepada dia, kita boleh tengok dia bila di akhirat, di padang mahsyar kelak. Kita boleh lihat zat Tuhan dengan tidak berkaifiat. Dan bahwasanya sambungnya yang Nabi beritahu lagi ni, dan bahwasanya Dajjal itu buta sebelah dia, buta satu mata, sebelah mata buta. Riwayat Huzaifah, buta sebelah kiri ya. Riwayat Abdullah bin Umar, buta sebelah kanan. Wallahu a'lam mana yang sebenar. Yang pentingnya kita tahu Dajjal ni mata sebelahnya buta. Itu saja. Kanan kiri wallahu a'lam. Sebab ada khilaf antara perawi hadis. Dajjal ada mata buta. Mengaku Tuhan. Boleh percaya lagu tu? Boleh nak percaya? Ada mata buta pula sebelah. Jangan-jangan ni kanak-kanak ni sempat jumpa dengan Dajjal mungkin. Kalau umur panjang, Dajjal dekat nak timbul, dekat nak keluar. Sebab Nabi kata bila tasik tabariyah kering, khurma di kebun baisan tak berbuah, maka Dajjal akan keluar masa itu. Setengah-setengah sahabat kita yang pergi ke sana, yang ziarah di sana, dia kata tasik itu air suhu banyaklah, air dah suhu banyaklah. Masa tu bila dia kering, Dajjal akan keluar. Mana kita ni duduk di akhir umur dunia sengaja. Mana kita dengan surga dan neraka tu dekat dah. Dekat dah kita dengan surga ataupun neraka. Sebab nak kiamat tak lama. Mengikut apa yang diriwayat oleh Nabi tentang alamat-alamat kiamat. Dan kata setengah daripada sahabat-sahabat kita, kerana orang muda yang akan dibunuh oleh Dajjal itu dah ada lah, dah lahir dah. Dajjal bila turun esok, dia akan berjumpa ada seorang muda yang kuat iman. Kemudian Dajjal akan bunuh orang muda ini.
kemudian dihidupkan semula. Dia tanya, bukankah aku Tuhan kamu, boleh mematikan dan boleh menghidupkan? Dia kata, orang muda itu kata, sekarang ini aku lebih percaya bahwa kamu adalah Dajjal yang mendusta, seperti mana yang diberitahu oleh Nabi. Dia akan membunuh seorang muda dan akan menghidupkan kembali, dan orang itu akulah. Jadi aku lebih beriman daripada dulu hari ini, setelah apa yang aku dapat ini betul dengan apa yang Rasulullah sebut. Kata sahabat kita, dia kata budak itu dah lahir, budak yang akan dibunuh oleh Dajjal waktu dia muda itu sekarang dah lahir. Wallahu a'lam, berita itu benar tak benar, wallahu a'lam. Benar boleh, tak benar boleh, sebab dia bukan cerita orang muda. Ini cerita seorang kepada sahabat. Tak nak percaya, tak percaya sudah. Tapi yang pentingnya Dajjal tu hampir muncul lah. Selepas dia muncul, dia hanya berdakwah supaya orang beriman, percaya dengan dia selama 40 hari. Ini dia dalam muka bumi ini. Dalam masa 40 hari dia boleh meratai seluruh dunia, seluruh alam, setiap negeri kecuali Mekah dan Madinah yang dia tak dapat masuk. Sebab di keliling sempadan Mekah dan Madinah itu dikawal oleh malaikat. Malaikat yang dikawal dengan pedang. Dia tak dapat masuk. Di lain semua dia masuk. Dan dakwah dia itu akan sampai kepada semua manusia yang ada di zaman itu. Kalau Allah Ta'ala tak pelihara iman kita, maka habislah kita. Beriman dengan dia, neraka selama-lamanya. Dan bahasa Dajjal itu buta sebelah ia. Dan bahwasanya dituliskan di antara dua mata, dan tulis di antara dua matanya kafir. Di keningnya, di antara dua mata tertulis kafir. Kafir bukan tulis ka alif fa ya ra itu. Tertulis kafara. Secara asing-asingnya sekor-sekor huruf kafara. Kalau sambung jadi kafir. Boleh membaca akan apa yang tertulis di dahi itu antara dua mata dia oleh setiap orang yang beriman. Semua orang yang beriman boleh baca perkataan yang tertulis di dahi dia. Yang pandai menulis dan yang tidak pandai menulis. Nabi kata, orang yang semasa hidup pandai menulis ke tak pandai menulis, dia boleh baca apa yang tertulis di kening Dajjal kafir. Allah Ta'ala bagi kepada dia boleh membaca, kenal kalau dia orang beriman. Al-hadis, mana hadis dia bagi satunya, ada sambung lagi panjang lagi. Itu di antara sifat-sifat Dajjal yang disebut oleh Nabi. Sebelum ini banyak dah, di awal dulu kita baca banyak dah sifatnya. Yang tak sempat terbaca sendirilah di awal kitab. Dan yang mengetahui dengan yang demikian itu sedikit. Mana yang mengetahui dengan membaca yang ada kat dia, yang kenal kata dia kafir itu sedikit. Sedikit orang yang di masa itu yang beriman maksudnya. Yang beriman di masa itu sedikit. Semuanya akan beriman dengan Dajjal. Akan mengaku Tuhan itu Dajjal. Ramai. Yang disebut dulu, yang beriman dengan Dajjal hanya 12.000 laki-laki dan 7.000 perempuan yang beriman dengan dia di zaman itu. Selain yang lainnya semuanya kafir. Semuanya percaya kepada Dajjal. Itulah kata di sini, yang mengetahui dengan yang demikian itu sedikit. Yang beriman masa itu tinggal tak banyak.
Walaupun kita dengar 12,000 laki-laki, 7,000 perempuan, tapi manusia berkata sikit zaman banyak. Jadi banyak lagi yang tak beriman. Maka kerana inilah timbul cerita bahwasanya tiada lepas daripada fitnah, tidak terlepas, tidak terselamat daripada fitnah Dajjal ini, melainkan 12,000 laki-laki dan 7,000 perempuan. 12,000 laki-laki dan 7,000 perempuan itu saja yang beriman, yang tetap di atas iman. Yang lain semuanya ikut Dajjal habis. Yahudi pun banyak mana lah. Yahudi 70,000. Umat Nabi Muhammad juga Yahudi pun 70,000. Jadi tersebut dalam hadis itu. Yang beriman di zaman itu hanya 12,000 laki-laki dan 7,000 perempuan. Dan meriwayat oleh Abu Daud daripada Imran bin Husain akan hadis marfu'. Apa dia? Yang berarti, ini maksud hadis itu, siapa-siapa yang mendengar dengan Dajjal maka hendaklah ia menjauh ia daripadanya. Maka demi Allah bahwa seorang laki-laki sesungguhnya datang ia akan dia, dan ia menyangka akan bahwasanya yang beriman, maka berarti ia membangkit pada barang yang membangkit ia baginya daripada kekeliruan. Nabi kata, siapa yang sempat bertemu dengan Dajjal, hendaklah lari jauh daripada dia. Duduk dekat, takut teriku, terpengaruh dengan kepintaran dia, dengan kebijakan dia. Lari jauh. Nabi kata kalau sempat kita bertemu dengan Dajjal, kita mesti lari jauh. Jangan cuba masuk nak tengok. Kenal dia Dajjal, lari jauh. Nabi kata demi Allah, Nabi bersumpah, demi Allah ada seorang laki-laki yang dia beriman. Kemudian dia kata bila dia berjumpa dengan Dajjal, dia akan mengikut Dajjal. Akan mengikut Dajjal. Dan dia akan menolong Dajjal dalam dakwah Dajjal. Tolong Dajjal. Siapa laki-laki itu Allah. Kita mesti jaga. Jangan ada bahasa kita orang yang kuat iman boleh berdepan dengan Dajjal. Nabi kata kalau kamu kena ada Dajjal, kamu lari untuk nak selamat iman kamu. Nak lari ke mana? Tempat yang kena selamat berdajjal hanya di Mekah, Madinah dan di Baitul Maqdis. 3 tempat itu selamat. Siapa yang boleh masuk itu selamat. Habis itu cerita tentang Dajjal yang akan memfitnahkan pada agama kita di dunia. Agama kita akan difitnah oleh Dajjal, boleh merosakkan iman kita semasa kita di dunia. Siapa yang sempat bertemu dengan dia, mintalah berlindung daripada Allah Ta'ala daripada bertemu dengan Dajjal. Nabi sendiri pun minta berlindung daripada bertemu dengan Dajjal. Nabi berdoa, Allahumma inni a'udzubika min fitnatil Dajjal. Doa Nabi. Allahumma inni a'udzubika min fitnatil Dajjal. Kita pun eloklah berdoa dengan doa itu. Lebih-lebih lagi di dalam tahiyat akhir. Ada doa yang kita boleh baca tentang tahiyat akhir kita sambung dengan tahiyat yang kita baca. Innaka Hamidum Majid, itu yang kita baca. Kemudian sambung lagi. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Itu doa yang disuruh kita baca di dalam tahiyat akhir. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Sabun.
doa tu. Nabi suruh kita baca. Dan seterusnya mazhab dia mewajibkan baca itu dalam tahiyat akhir. Habis kita nak masuk fitnah di akhirat pula. Dan sebesar-besar fitnah pada akhirat. Nah, yang kita ada baca ada sebesar-besar fitnah di dunia. Fitnah lain kecil kita boleh lawan. Fitnah Dajjal tak terlawan. Sebab di masa Dajjal tu dia membawa air minuman. Dia membawa roti berbukit-bukit makanan kita. Siapa yang beriman dengan dia, adalah makanan dia bagi, ada minuman dia bagi. Kok lain tak ada lah. Di lain tak ada lah minuman dan makanan. Susah, semua orang susah. Sebab sebelum Dajjal timbul, Allah Ta'ala kemaraukan dunia ni selama 3 tahun. Kemarau panjang 3 tahun. Salah sanawat 3 tahun. Kemarau, apa dia nak ada makanan. Jadi orang dalam keadaan teruk semua. Peluang besar untuk Dajjal mudah orang di zaman itu. Itu yang kata fitnah yang terbesar di dunia. Dan sebesar-besar fitnah pada akhirat pula, maka iaitu bahwasanya Allah menghimpun ia akan manusia pada hari kiamat di padang mahsyar. Semua kita yang mati dulu, yang mati lagi, yang mati kemudian, semua akan dihimpun oleh Allah Ta'ala di padang mahsyar. Maka berkata ia, Allah berfirman. Allah berfirman kepada semua manusia di padang mahsyar besok. Maka berkata ia, atau berfirman ia, firman Allah, sesiapa yang menyembah ia akan sesuatu, maka hendaklah mengikut ia akan dia. Siapa yang menyembah apa di dunia dulu, ikutlah benda tu. Artinya, maka hendaklah berjalan ia di belakangnya. Dia sembah apa masa dunia. Esok Allah Ta'ala bangkitkan semua benda tu. Allah Ta'ala minta supaya ikutlah orang tu, ikutlah benda tu. Kalau masa dunia dia ikut benda tu, dia sembah benda tu. Maka mengikutilah oleh mereka yang adalah ia menyembah matahari akan matahari. Di dunia dia hidup sembah matahari, dia ikut matahari. Allah Ta'ala jadikan matahari, maka dia ikut matahari. Dan mengikuti oleh mereka yang menyembah bulan akan bulan. Ada orang sembah bulan, Allah Ta'ala jadikan bulan di mana masa, pergi ikut bulan. Itu Tuhan kamu, yang kamu duk sembah dulu. Dan mengikuti oleh mereka yang adalah ia menyembah tawarid. Tawarid jamak pada taghut. Tawarid jamak taksir bagi taghut. Dan yaitu yang dimaksudkan dengan taghut itu apa? Yaitu benda-benda yang disembah selain daripada Allah. Apa yang disembah yang lain daripada Allah, itulah taghut. Batu ke, pokok ke, ponsu ke, barang dia ada sembah, itu yang dia kata taghut. Jadi di akhirat besok Allah Ta'ala suruh ikut taghut, ikut yang dia sembah. Yang sembah batu, ikutlah batu. Yang sembah berhala, ikutlah berhala. Yang sembah ponsu, ikutlah ponsu. Macam-macam. Yang sembah jin, sembah syaitan, ikutlah syaitan. Ikut ke mana? Ikut ke neraka. Nanti bawa ke neraka. Sesuatu yang disembah, benda-benda yang disembah yang lain pada Allah itu sama berhala, patung. Mana yang menyembah berhala akan ikut berhala. Artinya berjalanlah oleh ini benda kepada neraka. Benda-benda itu semua akan berjalan ke neraka. Kemudian yang sembah dia akan ikut dia ke neraka.
Manusia ni sembah macam-macam. Kadang-kadang Allah ada sembah juga, tapi sembah lagi benda lain. Dia sampai dia menyembah Allah, dia menyembah lagi benda lain. Yang kata sembah ni bukan semata-mata sujud. Bukan sujud. Maksudnya segala kepercayaan. Kepercayaan kepada yang lain daripada Allah. Jika sembah. Ya Allah dia percaya juga, dia percaya lagi kepada yang lain. Maka dia akan sembah lain daripada Allah. Percaya kepada syaitan. Percaya kepada bulan, bintang. Percaya kepada Tok Nujum. Macam-macam kepercayaan. Itu kepercayaan selain daripada Allah. Besok ikut orang tu. Percaya kepada Tok Bomo. Walaupun Tok Bomo tu siang, percaya. Balik sembahyang. Di rumah sembahyang juga. Macam kita sembahyang. Tapi bila timbul masalah, kesusahan apa-apa, tak lalu dia nak buat, jumpa dengan siang. Percaya kepada siang. Siang boleh menyembuhkan. Itu kepercayaan yang merosakkan akidah. Kita sembah orang tu. Jaga. Yang kita sembah ni bukan mana sujud, kepercayaan. Orang yang menyembah berhala di dunia, dia akan berjalanlah oleh benda-benda itu ke neraka dan dia ikut. Dan mengikutlah ia segala yang disembahkan dia. Ini Allah Ta'ala berfirman macam tu di pada masa besok. Tetapi diumpama bagi mereka yang adalah ia menyembah Isa akan syaitan Isa. Dan diumpama akan bagi yang adalah ia menyembah Uzair akan syaitan Uzair. Ada orang yang menyembah Isa, Nabi Isa, dia menganggap Isa itu Tuhan. Siapa dia? Kristian kan? Kristian menganggap Isa itu Tuhan. Ada yang menganggap Isa itu anak Allah. Ada yang menganggap Isa itu sebahagian daripada Allah. Semua itu kafir. Nanti bawa Kristian. 3 jenis Kristian. Katolik, Ortodok, Protestan. Itu jenis mazhab-mazhab Kristian. Semua itu menganggapkan Isa itu Tuhan. So, ikutlah Isa. Kita berdua Isa Nabi Isa. Allah Ta'ala rupakan syaitan dengan rupa Isa pada masyar. Mereka sangka dia Isa, kesemuanya ikut syaitan. Syaitan yang Allah Ta'ala rupakan dengan rupa Isa. Dan orang yang menyembah Uzair, Nabi Uzair. Bisa dengar Nabi Uzair? Di antara nabi-nabi yang kita kena percaya, Nabi Uzair. Yang khilaf ulama. Ada kata Uzair ni waliullah, ada kata Uzair ni nabi. Jadi siapa-siapa yang menyembah Uzair, siapa dia menyembah Uzair? Yahudi. Sebahagian orang Yahudi menyembah Uzair. Dia kata Uzair itu anak Allah. Dia sembah Uzair. Dia buatlah patung Uzair. Siapa yang menyembah Uzair, dia akan mengikut akan syaitan Uzair. Mana Allah Ta'ala akan rupakan syaitan dengan rupa Uzair. Dia kenal, dia ikut. Dan habis yang mengaku selain daripada Allah itu sebagai Tuhan dia, habislah. Ikut Tuhan masing-masing menuju ke neraka. Tinggal lagi. Dan tinggallah ini umat. Tinggallah ini umat. Umat Nabi Muhammad ni. Dikatakan bagi mereka itu, apakah kamu menanti-nanti sekalian kamu dah tak ikut? Tadi kamu duk tunggu apa lagi? Dikatakan daripada pihak Allah. Apakah menanti-nanti sekalian kamu? Dan sungguhnya telah pergi oleh manusia. Semua manusia mengikut Tuhan masing-masing, kamu duk tunggu apa lagi? Perkataan itu daripada pihak Allah.
Maka berkata mereka itu, apa kata mereka? Bagi kami Tuhan yang adalah kami menyembahkan Dia di dalam dunia. Kami ada Tuhan yang kami duk sembah, sembahyang sujud patuh kepada Dia di dalam dunia. Dan tidak melihat kami akan Dia. Tuhan kami tak pernah lihat di dunia. Ni ada berjalan begini semua ni bukan Tuhan. Kami tak mengaku. Maka dikatakan, adalah kenal kamu akan Tuhan kamu apabila melihat kamu akan Dia? Ditanya daripada pihak Allah. Kamu kenalkah Tuhan kamu? Bila kamu berjumpa, kamu nampak Dia? Kenalkah Dia? Maka berkata mereka itu, bahkan kami kenal Tuhan kami yang kami sembah di dunia dulu, kami kenal. Macam mana kita kenal Dia? Kenal dengan sifat 20 yang kita ada mengaji dulu. Yang kita ada mengaji sifat 20 tu nak faham betul-betul. Itu sifat Tuhan, sifat Allah, Tuhan yang sebenar. Jadi orang yang beriman akan kenal Allah Ta'ala dengan sifat Allah. Maka dikatakan, maka betapakah kamu mengenal dan kamu tidak melihat akan Dia? Dia tanya lagi, macam mana kamu nak kenal Dia di dunia kamu tak pernah tengok? Kita di dunia, orang yang kita tak pernah tengok, bila mari jumpa kita kenal. Mana kita nak tahu siapa Dia ni? Tak pernah tengok Dia. Allah Ta'ala tanya, kalau kamu di dunia tak pernah tengok Tuhan kamu, macam mana kamu nak kenal Dia? Berkata mereka itu, jawab, tiada ada yang menyerupai baginya. Tuhan kami tiada ada yang menyerupai baginya. Jadi bila kamu tunjuk zat kamu kepada kami kenal. Kenal macam mana? Kenal yang tiada serupa dengan apa-apa, yang tak pernah kami lihat di dunia dulu. Nak cerita gitu gini tak boleh. Tak boleh tengok, tak boleh nampak. Yang boleh kita beritahu kat orang. Walaupun kita nampak yang nikmat untuk sendiri kita, tak boleh mencerita kat orang. Memang tak boleh cerita. Bukan tak boleh pasal haram gitulah. Memang tak boleh nak beritahu. Tak tahu nak gambarkan, sebab dia tidak boleh diserupa dengan sesuatu. Itulah Tuhan kami, kata dia. Maka dizahirkan bagi mereka itu satu malaikat daripada kiri aras. Dizahirkan satu malaikat di sebelah kiri aras di padang mahsyar. Jika dijadikan 7 laut pada lubang ibu tangannya, nasihat tidak nyata ia, malaikat kan, masuk air laut 7 laut daripada air laut masuk ke dalam lubang ibu tangan malaikat itu, tak ada kesan apa-apa, tak nampak air pun, tenggelam tak mana, maknanya besarnya ibu tangan itu. Tubuh malaikat tahu lah besar mana kan. Laut pun tak penuh, kalau 7 laut tak penuh dalam ibu tangan dia. Lubang ibu tangan, lubang kuku dia kan. Hilang begitu ya. Nak begitu bahawa malaikat tu cukup besar. Itu ikut Tuhan. Yang tu ikut Tuhan. Maka berkata ia, aku Tuhan kamu. Malaikat tu kata, ni Allah Ta'ala nak uji orang yang beriman. Bukan malaikat tu jadi kafir, tapi Allah Ta'ala nak uji orang yang beriman. Berkata malaikat itu, aku Tuhan kamu. Ini perintah Allah. Berkata mereka itu, kami berlindung dengan Allah daripada engkau. Tiada kami sekutu dengan Dia sesuatu. Mana kamu bukan Tuhan. Kamu bukan Tuhan. Sebab kami tengok kamu ada ibu jari. Kami nampak rupa kamu. Kami boleh sifatkan kamu.
boleh gambarkan kamu. Jadi kamu bukan Tuhan. Walaupun kamu makhluk yang besar, kamu bukan Tuhan. Kami berlindung dengan Allah daripada engkau. Tiada kami sekutu dengan dia, dengan Allah sesuatu. Habis ya? Itu fitnah. Orang yang tak beriman boleh percaya lah, ini besar ni Tuhan. Maka dia zahir pula mereka itu satu malaikat yang lain pula. Ini cerita di padang mahsyar. Dia zahirkan pula satu malaikat yang lain dengan suruhan Allah. Allah Ta'ala perintah suruh malaikat itu tunjukkan zat dia, tubuh dia daripada kanan arash. Jika dijadikan sekalian laut yang 14, laut yang 14, air laut yang 14, laut pada lubang ibu tangannya nasihat tidak nyata ia. Tak nampak air itu. Hilang datang mana tak tahu. Lebih besar. Malaikat itu lebih besar daripada yang tadi. Maka berkata ia malaikat itu bagi mereka itu, aku Tuhan kamu. Maka berkata mereka itu, berlindung kami dengan Allah daripada kamu. Kamu bukan Tuhan kami. Ini orang yang beriman. Kamu bukan Tuhan kami. Sebab kami boleh rupakan kamu. Kamu boleh bandingkan kamu. Boleh kami ceritakan macam mana rupa kamu. Kamu bukan Tuhan kami. Selamat dah tu. Kemudian melihatlah mereka itu akan Allah yang sebenarnya. Kemudian melihat mereka itu akan Allah Ta'ala seperti yang diiktikadkan oleh mereka itu. Bahwa Allah Ta'ala tajallikan zat dia, maka orang-orang yang belum ikut mana-mana Tuhan itu nampak zat Allah, maka sujudlah mereka itu. Sujudlah mereka itu orang yang beriman. Moga-moga kita bersama. Doakan semoga kita bersama dapat melihat zat Allah esok di padang mahsyar. Kerana orang yang beriman semuanya dapat melihat zat Allah di padang mahsyar. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Orang yang beriman dapat melihat zat Allah Ta'ala pada hari itu. Tapi melihat macam kata dengan tidak berkaifiat. Kita tak boleh nak cerita kat siapa rupa Allah Ta'ala. Kita sendiri yang dapat melihat, menikmati zat Allah. Melihat zat Allah ini satu nikmat yang paling besar daripada segala nikmat. Nikmat yang terbesar daripada segala nikmat yang ada di akhirat esok, dalam surga esok. Melihat zat Allah satu nikmat yang paling besar sekali. Maka sujudlah mereka itu, orang yang beriman tadi, dah dia kenal Allah. Kenal dengan tidak berkaifiat. Dan tinggallah segala puak-puak kafir. Tinggal lagi puak-puak kafir. Kafir mana? Kafir yang tak ikut Tuhan-Tuhan tadi lah. Kafir yang tak bertuhan, tak ada Tuhan. Ada juga kafir yang tak ada Tuhan, namanya kafir mulhidi. Kafir mulhidi tak ada Tuhan. Ke Allah tak percaya, kepada yang lain pun tak percaya. Tinggal kafir itu. Tinggallah segala puak-puak kafir, segala belakang mereka itu seperti sekeping papan. Tiap-tiap kali menghendaki sujud mereka itu jatuh ke belakang mereka itu. Jatuh mereka atas belakang mereka itu. Yang terlentang ke belakang. Nak sujud terlentang ke belakang. Tak boleh sujud. Seperti firman Allah Ta'ala di padang mahsyar di dalam Quran tentang orang kafir tak boleh sujud kepada Allah di padang mahsyar. Tersebut dalam Quran. Yauma yukshafu an saq. Sekarang ya. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ke ayat yang sebenarnya. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Jadi dalam kitab dalam Quran surah Al-Qalam. Balik kita dalam Quran surah. Di sini ditulis sekali. Yauma yukshafu an saq. Maksudnya
Artinya pada hari yang dinyatakan dirinya, pada hari yang ditunjukkan zatnya zat Allah kepada semua makhluk. Dan ayat seterusnya, diseru mereka supaya sujud, maka mereka tidak mampu sujud. Ini cerita tentang orang kafir tadi dalam ayat itu. Diseru mereka pada hari itu untuk sujud kepada Allah, mereka tidak mampu sujud. Tentang ke belakang. Artinya menyata oleh Allah Ta'ala bagi segala yang beriman. Allah Ta'ala tunjuk akan zat dia kepada segala yang beriman dari hal dirinya. Tentang zat dia, tunjuk zat dia kepada yang beriman, supaya mereka itu melihat mereka itu akan dia. Dan diserukan mereka itu sujud. Disuruh, dituntut kepada Allah Ta'ala supaya sujud. Artinya dituntut daripada segala munafik dan segala orang kafir. Dan segala orang kafir itu akan sujud bagi Allah, tiada kuasa mereka itu. Jadi orang munafik, orang kafir, macam segala jenis kafir tak boleh sujud. Tak diizin Allah Ta'ala nak sujud masa di dunia tak nak sujud kepada Allah, di akhirat tak boleh sujud. Termasuklah orang-orang yang sujud tapi sujud bukan kerana Allah. Sembahyang macam kita sembahyang juga tapi bukan kerana Allah. Ada yang tu pun sembahyang bersama dengan kita tapi dia bukan kerana Allah. Kerana nak menunjuk-nunjuk, riak, sembahyang riak. Riak Allah Ta'ala tak terima. Al-Zadina fi salatihim wahum yura'un, riak dengan dalam ibadat mereka. Riak ni maknanya buat ibadat bukan kerana Allah. Ada tujuan keduniaan, tujuan kebendaan, tujuan penghormatan, tujuan puji, yang dia nak dapat semua tujuan itu di dunia. Jadi di akhirat tak ada abuan. Dia pun termasuk dengan orang yang tak dapat sujud di akhirat kelak. Minta kita berlindung daripada macam tu. Kita dalam beribadat pun tak tentu lagi. Moga-moga Allah Ta'ala, harap Allah Ta'ala jadikan ibadat kita ikhlas. Ikhlas kepada Allah Ta'ala. Tiada ada campur riak. Tiada ada riak, tiada ada sum'ah. Orang sum'ah, orang riak tak dapat sujud di padang mahsyar. Macam mana sum'ah? Sum'ah ni dia buat ibadat nak dengar orang bercakap hal ibadat dia. Itu sum'ah. Nak dengar orang bercakap, berjalan kat orang, nak dengar orang kata apa tentang dia. Oh, dia ni orang kuat beribadat, dia ni orang kuat sembahyang tahajud. Dia nak dengar tentang tu. Itu nama sum'ah. Jangan ada sum'ah, jangan ada riya. Kalau tidak, dia bersama dengan orang lain yang tak dapat sujud. Padahal mereka yang tak dapat sujud itu hina segala pandangan mereka itu. Tiada boleh mengatasi mereka itu, memenuhi akan mereka itu oleh kehinaan. Mereka dipenuhi dengan kehinaan di akhirat kelak di padang mahsyar. Minta Allah Ta'ala jauhkan kita daripada termasuk dalam golongan-golongan ini. Sudah kita buat tentang itu. Wallahu a'lam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka as-sami'ul 'alim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin kama fatahta 'ala anbiya'ika wa awliyaika as-salihin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in walhamdulillah.